Tidak masak. Jom kita rasa. Jom kita rasa. Sedap. Dah. Jom ikut saya buat keropok telur. Keropok telur. Kalau anda suka video saya tolong like komen share dan subscribe. Thank you. 2 biji telur pecahkan dia kering. Masukkan sedikit garam. Pati ayam. Sedikit. Dan lada. Sedikit lada. Dia kuat dulu deh. Dan kacau. Kacau sehingga semati. Enam sudu tepung jagung. Dua sudu air. Dan beberapa sudu telur. Kacau sehingga sebati. Masukkan lebih telur tadi kepada bajuhan tepung jagung. Kemudian kacau sehingga sebati. Bantuan kita dan siap. Jom kita masak. Jom. Kita dah masak. Jom kita rasa. Ada. Sedap. Sekian saja video saya kali ini jangan lupa like share dan subscribe. Thank you bye bye.